Keputusan sijil tinggi persekolahan Malaysia STPM 2023 menunjukkan peningkatan purata nilai grade keseluruhan PNGK nasional kepada 2.84 berbanding 2.82. Pengerusi Majlis Peperiksaan Malaysia MPM Profesor Datuk Dr. Mohd Ikwan Toriman berkata, secara keseluruhan PNGK nasional STPM 2023 meningkat sebanyak 0.02 mata sekaligus tertinggi sejak peperiksaan itu dilaksanakan. Beliau berkata pada majlis pengumuman keputusan STPM tahun 2023 di MPM. Dari segi pencapaian PNGK calon, Mohd Ikwan berkata secara keseluruhannya bilangan calon dan peratusan longgokan calon STPM 2023 pada PNGK 3.75 dan ke atas ialah 4,153 calon atau 10.00%. Pencapaian keseluruhan calon, sukacita dimaklumkan bahawa PNGK National STPM 2023 telah meningkat sebanyak 0.02 mata berbanding tahun lepas, iaitu dari 2.82 pada tahun 2022 kepada 2.84 pada tahun 2023. PNGK National pada tahun ini juga merupakan PNGK National tertinggi sejak dilaksanakan peperiksaan STPM. Syabas.